你也中哈、啊。哦。Yes。而且我还没有中箭。啊。跟着 lagi。后面来这条。都放给我跟你讲，至少要四条了。哈利，哈利，你 Simon 任安，下吧。啊 ，KB 夹。哎，麦克，阿哥，放。啊，哎，勾到啊，勾到，勾到，放线，放线。啊，勾到他的啦。太多鱼眼了。啊。哈利也是中鱼啊。哎，阿哥，你抽起来，我猜你的钩。走，你过来，走。再收，立的是中鱼在哪里？好，收。哇，嘎鸡。嘎鸡公。嘎鸡公啊，一点可以了。三毛眼啊，叫三毛眼。冇啊，你三角鱼系冇啊，两角鱼系冇啊。我问教，鸡香车阿叻冇啊。安贵啊，安贵。安贵仔，安贵安贵。哇，这个大毛。走。来。误会掉，刚才以为是两个人高音。不是，其实不是。我是高音。Simon 那是大昂贵来的。当来。这只昂贵可以要有看头啊。OK。Simon， 我给你拍一张相，要不要？嘟。哎，等我。两条昂贵，两条石斑，两条嘎鸡。炸鸡来，炸鸡来，要这样没有，等下跑掉跑掉。贵啊，贵。哇，不错啊。来了。可以吗？拉上来，不要抽。拉上来啊 ！Yes。来，给你拍一张，拆掉，要拆掉勾线没？啊。Kapelin naik ini macam, orang angkat naik, turun. Pinggang sudah sakit. Lemah. Baru berapa lama kamu dah mulai bisa? Pak Eko, belum pergi lah.Oh yo, semua besar besar. Nasib baik tidak miss oh satu belakang. Ya lah, mana boleh miss ni? Boleh lah. Ini boleh tolak. Yang ini. Ini tolak sudah jauh. Sao. Okay. Ya meh. Nah, kui liat dah. Nampak tak? Okay. Okay lah. Ni nak, cing cing nak sangat ya. Kau dah pih, boleh. Kau pih ya. Ini. Dia jadi pih luar biasa. Tidak, itu tak boleh. Lu pakai bawa dalam tali sini. Okay. Yes. Balik naik lagi lah. Lagi. Oseh dia lah. Oh, tak naik lah. Oseh dia lah. Tak naik lah. Okay, saya lebih dia. Lebih. Lebih lah. Bawa lagi lah.Tak apa, biar dia lah. Ayu tali, you biar. Tak apa. Tolong saja, dah suka naik. Dia saya lempir sikit. Ini Dato' fight dengan dia.
Dia tengok macam susah ke? Oh. Ui. Oh. Lembik ah. Saya lembik bukan. Apa pelan-pelan. Macam mana mau file dia naik? Ha? Pelan-pelan ah. Relax sekejap. Ha. Tapi tukar orang kalau tu. Tak boleh. Oh, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kalah dia, doktor. Ha? Datuk kalah. Pinggang sakit lah. Kelapa besar. Koi. Ini ah, lubian nama ah. Oh, ya. Ini di sini. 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 Ini Tuy đo xiên, băng xiên. Hôm nay bây giờ là, hôm nay bây giờ là. Ok, ok. Ủa, thì hai đứa xin có thể nói một. Hay ô. Ủa, sao nè ô. Ia. Ủa. Dato' dapat angkui besar, mesin macam mau pancit-pancit. Susun lah. Kau dah sian lah. Yuh lah, kan tau dia. Pancin, pancin. Pancin, pancin. Lepas tali kasih. Dato, lume tali suak kena. Sangkut dia. Ah, lepas kasih. Cua. Ah, tua kuih. Tua kuih, tua. Wah, maya besar. Besar, oh. Ah, kau dah. Eh, sancah kau dah. Eh, mang leh, eh, mang leh. Eh, bang jalan. Ya, eh. Jangan tarik, jangan tarik. Jangan tarik. Jangan tarik, jangan tarik. Ah. Ayah. Ya, ya. Okey. Oh, ini lah. Boleh, saya lagi, lagi. Hahaha. 你放到开锅什么两那个声啊？开。 Dato, ini kali apa cerita boleh tak? Boleh ah, okay, bagus ah. Tak apa. Nanti itu MC surai itu nanti angkat pergi ke kedai ah. Okay, 等一下我要跟你拍嘞。OK, 好了。OK, thank you.